Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 110 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 5,223 kes, iaitu bersamaan dengan 77.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 12 Mei 2020 jam 12:30 hari, terdapat 16 kes baru yang telah dilaporkan, di mana 9 kes adalah di kalangan bukan warga negara Malaysia. Ini merupakan kes harian terendah yang pernah dicatatkan sejak kebelakangan ini. Ingin dimaklumkan juga, daripada 16 kes baru yang dilaporkan hari ini, terdapat 3 kes import dan 13 kes penularan tempatan. Oleh itu, jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 6,742 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 1,410 kes. Sehingga kini, seramai 16 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi, dan daripada jumlah tersebut, 3 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, dimaklumkan bahawa tiada kes kematian berkaitan COVID-19 pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 109 kes, iaitu bersamaan dengan 1.62% daripada jumlah keseluruhan kes. Sempena Hari Jururawat Sedunia pada hari ini, iaitu 12 Mei 2020, pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua jururawat di Malaysia.